Terima kasih kepada semua yang menonton. Sesungguhnya bubur lampu ialah makanan wajib setiap kali tibanya bulan Ramadan. Saya Balqis Nurjannah binti Abdullah berlintas secara langsung di Sekolah Kemasaan Bandar Bukit Mahkota dan pada pagi ini bersama 15 Ramadan 1444 Hijrah bersamaan hari Khamis 2023. Dan saya berada di sini untuk memberikan sedikit perkembangan penyediaan dan pengagihan bubur lambuk kepada murid-murid di SKBBM ini. Kita amat bertuah pada pagi ini kerana dapat bersama-sama dengan guru besar SKBBM, Puan Nurhanani binti Mat Nafi. Assalamualaikum dan selamat berpuasa, cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Semoga kami tidak mengganggu Puan Guru Besar pada waktu ini. Saya Balqis Nurjannah binti Abdullah dari Sekitar TV ingin menemu ramah cikgu sempena program memasak bubur lambuk di sekolah ini. Okey, baik. Baiklah, sebagai mukadimah, sebenarnya apa matlamat utama program ini diadakan cikgu? Program memasak bubur lambuk ini merupakan salah satu daripada program yang kita susun sepanjang bulan Ramadan, iaitu bulan yang mana kita namakan program Ihya Ramadan. Salah satunya program bubur lambuk. Dan program bubur lambuk ini diadakan pada pertengahan Ramadan ni, kita akan agihkan bubur lambuk ini kepada semua warga sekolah, khususnya anak-anak murid kita lah. Jadi matlamatnya selain daripada memberi makan, lebih besar daripada itu untuk kita menghayati Ramadan ini. Di samping itu juga kita nak memupuk kerjasama dan perpaduan dalam kalangan warga sekolah, ibu bapa dan murid-murid. Oh, murni sungguh matlamatnya. Bagaimanakah sambutan dan kerjasama daripada pihak ibu bapa dan penjaga dalam menjayakan kelancaran program ini, cikgu? Dalam menjayakan kelancaran program Ihya Ramadan, khususnya memasak bubur lambuk ini, ibu bapa dan juga penjaga SK Bandar Bukit Mahkota sangat memberi kerjasama. Ini bukanlah program kita yang pertama, tetapi memasak bubur lambuk ini saban tahun kita adakan. Pada tahun 2021, kita warga sekolah dapat menyediakan 6 buah periuk. Tetapi pada tahun ini, apa yang hebatnya ialah dengan sumbangan dan komitmen daripada ibu bapa dan juga komuniti, kita dapat menambah lagi 2 periuk, menjadikan 8 buah periuk yang dimasak pagi ini. Alhamdulillah. Apakah harapan cikgu terhadap aktiviti program memasak bubur lambuk di sekolah kita ini? Harapan saya ialah program ini akan diadakan setiap tahun dan selepas ini mungkin kapasitinya akan dibesarkan lagi. Bukan sahaja dapat diedarkan kepada warga sekolah dan murid-murid, tetapi mungkin juga komuniti setempat dengan kerjasama yang mungkin lebih lagi. InsyaAllah. Baiklah, terima kasih kepada cikgu atas segala kerjasama dan perkongsian yang diberikan. Sama-sama. Dan bersama-sama, kita sekarang ialah individu yang bertanggungjawab sebagai penyelaras program membuat bubur lambuk SKBBM pada tahun 2023 ini. Beliau yang dimaksudkan ialah Ustazah Nur Azizah binti Awang. Assalamualaikum dan selamat bertugas, Ustazah. Okay, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Balqis Nurjannah binti Abdullah dari Sekitar TV ingin menemu ramah Ustazah sempena program memasak bubur lambuk di sekolah ini. Okay, baik, boleh. Baiklah, sebagai mukadimah, sebenarnya apakah objektif utama program ini diadakan, Ustazah? Okey, baik. Alhamdulillah ya. Pada tahun ini kita dapat melaksanakan program bubur lambuk kita. Antara objektif programnya ialah yang pertama, kita memenuhi perancangan Ihya Ramadan yang kita jalankan setiap tahun. Dan yang keduanya ialah kita menggalakkan warga-warga SKBBN ni bersedekah dan juga memberi makan kepada orang yang berpuasa. Oh, begitu. Baiklah, seterusnya siapakah pihak-pihak yang terlibat dalam menjayakan program murni ini, Ustazah? Okey, alhamdulillah pihak yang terlibatnya ialah semua guru-guru SKBBM dan juga dengan kerjasama PIBG sekolah. Alhamdulillah. Bagaimana pula perjalanan program memasak bubur pada pagi ini, Ustazah? Yang dimaklumkan ada guru yang terlibat secara langsung untuk memasak bubur dan ada guru yang mengawal murid dengan pelbagai aktiviti.
Okey, alhamdulillah juga ya, dengan kerjasama daripada guru-guru, sebahagian guru memang terlibat dengan memasak bubur lambuk, daripada memasak sampailah membungkus dan mengedarkan, dan juga sebahagian lagi guru menjalankan juga PDP dengan mengadakan pelbagai program untuk memenuhi keperluan PDP kita lah. Okey. Akhir sekali, apakah harapan ustazah terhadap program memasak bubur lambuk ini kepada kita semua? Okay, harapan ustazah lah macam seperti tahun-tahun yang lalu, supaya program ini dapat diteruskan, dan juga insyaAllah mana tahu tahun-tahun depan ada rezeki lebih, kita akan cuba tambah selain daripada bubur lambuk, mungkin kita akan bagi kuih ke ataupun sedikit cenderahati untuk anak-anak SKBBM. Baiklah, terima kasih kepada ustazah atas segala kerjasama dan perkongsian yang diberikan. Okey, terima kasih. Harapan kita agar program yang murni akan diteruskan pada tahun hadapan. Kami berdua mewakili Sekitar TV mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih. Assalamualaikum dan jumpa lagi ustazah. Okey, sama-sama. Assalamualaikum.